kebersihan di sekeliling di kawasan seluruh kawasan perairan Manti. Harus semua, tolong bersihkan tempat ini kerana kawasan ini adalah kegunaan kita semua. So lagi 3 tahun pokok ni akan berbuah. Kita bulan 10, 15 bulan 2025 semua akan duduk sini, kita makan buah bersama. Makan buah bersama. Kalau panjang umur lah.